Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Muhammad Latif bin Inak Gani. Jadi dalam video ini saya akan membincangkan uh, satu artikel uh, yang bertajuk uh, falsafah dan amalan pendidikan teknik dan juga vokasional uh, mengikut acuan di Malaysia. Sedikit pengenalan berkaitan dengan uh, artikel ini. Jadi artikel ini adalah uh, macam mana uh, penulis ini membincangkan uh, tentang bagaimana falsafah Uh, pendidikan teknik dan vocational dibangunkan berdasarkan uh, berdasarkan falsafah-falsafah yang ada di Malaysia dan juga falsafah yang berada di luar Malaysia. Saya akan menjelaskan serba sedikit tentang falsafah-falsafah yang digunakan di dalam artikel ini. Falsafah yang pertama yang saya akan jelaskan yang digunakan di dalam artikel ini adalah falsafah berkaitan dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Falsafah pendidikan kebangsaan menyatakan bahawa pendidikan di Malaysia adalah salah satu usaha berterusan ke arah memperkembangkan lagi potensi individu secara menyeluruh dan bersepadu untuk mewujudkan insan yang seimbang dan juga harmonis dari segi intelek, rohani, emosi dan juga jasmani berdasarkan kepercayaan dan kepatuhan kepada Tuhan. Usaha ini adalah untuk bertujuan melahirkan rakyat Malaysia yang berilmu, pengetahuan, berketerampilan, berakhlak mulia, bertanggungjawab dan berkeupayaan mencapai kesejahteraan diri serta memberikan sumbangan terhadap keharmonian dan juga kemakmuran masyarakat dan juga negara. Jadi untuk falsafah pendidikan kebangsaan ini, dia menekankan tentang adalah usaha yang menyeluruh dan juga bersepadu. Untuk mengimbangkan potensi individu ada segi emosi, jasmani, rohani dan juga intelek. Yang untuk siapa semua Untuk diri sendiri, masyarakat dan juga negara. Falsafah yang kedua yang ditekankan di dalam artikel ini adalah falsafah pendidikan Islam uh, yang mana dalam falsafah pendidikan Islam menyatakan bahawa pendidikan Islam adalah satu usaha berterusan untuk menyampaikan ilmu, kemahiran dan juga penhayatan Islam berdasarkan Al-Quran dan juga As-Sunnah bagi membentuk sikap, kemahiran, keperibadian dan juga pandangan hidup sebagai hamba Allah yang mempunyai tanggungjawab untuk membangunkan diri, masyarakat, alam sekitar dan negara ke arah mencapai kebaikan di dunia dan juga kesejahteraan akhirat. Uh, Jadi dalam falsafah pendidikan Islam ini uh, sangatlah selari dengan falsafah-falsafah pendidikan kebangsaan yang mana uh, Islam adalah sebagai roh pendidikan. Selain daripada itu, uh, dalam artikel ini juga uh, menyebut tentang uh, falsafah daripada Barat yang mana falsafah ini merujuk kepada uh, Malin D Miller. Jadi uh, falsafah uh, Malin D Miller ini lebih cenderung kepada falsafah pragmatisma. Jadi Melin di Mila ni uh, dia menyatakan bahawa philosophy is defined as a conceptual framework for synthesis and evaluation that represents a system of values to serve as a basis for making decisions that project vocational education future. Jadi penulis ni mengatakan bahawa falsafah ini boleh digunakan tetapi perlu disesuaikan dengan keadaan dan juga budaya di Malaysia. Di dalam artikel ini juga, penulis menceritakan tentang lima cabang falsafah yang ini falsafah metafizik, epistemologi, estetika, etika dan juga logik. Metafizik menceritakan tentang kepercayaan kepada Tuhan yang bahawa manusia dijadikan di muka bumi ini sebagai khalifah ataupun sebagai pemimpin. Epistemologi temologi pula menekankan tentang bahawa setiap ilmu adalah berasal daripada wahyu al-Quran dan juga as-sunnah. Estetika pula mementingkan tentang keindahan dan juga keharmonian di dalam produktiviti dan juga kreativiti. Etika pula memberikan tumpuan kepada kelakuan moral aa, tentang penggunaan teknologi dan juga kemahiran. Dan yang terakhir adalah logik. yang Ini menonjolkan penakulan dan juga pemikiran intelek adalah sebahagian daripada pendidikan Islam. Daripada semua falsafah-falsafah yang dinyatakan aa, sebentar tadi, maka aa, penulis bersetuju dengan membangunkan satu falsafah aa, PVT iaitu yang menyebut bahawa pendidikan teknik dan vocational adalah satu usaha yang berterusan untuk melahirkan individu yang berilmu, berkemahiran dan berdaya sains membentuk kecermelangan sains dan teknologi. Usaha ini bertujuan melahirkan pemimpin yang berupaya membangun dan memajukan diri, keluarga, masyarakat dan negara berpandukan kehendak Tuhan. Walau bagaimanapun, di dalam artikel ini bagi pendapat pribadi saya tersendiri, terdapat kekuatan dan juga kelemahan-kelemahannya tersendiri. Dalam artikel ini, kekuatan yang pertama adalah mempunyai satu asas teori yang kukuh yang mana uh, penulis dapat menggabungkan teori-teori daripada falsafah-falsafah yang dikaji dan menjadikan satu falsafah PVT yang mana falsafah PVT yang dibangunkan adalah hmm, bukan hanya memfokuskan kepada kemahiran semata-mata tetapi juga uh, ke arah pembangunan insan ya rohani, emosi dan juga intelek yang seimbang dengan kehendak agama Islam. <coughs> Selain daripada itu di dalam artikel ini, membincangkan secara detail, iaitu lima cabang utama uh, berkaitan dengan falsafah uh, yang saya dah jelaskan. Uh, bukan uh, hanya memfokuskan kepada pelatih ataupun pelajar-pelajar dalam bidang kemahiran, mencapai uh, kemahiran secara teknikal sahaja. Tetapi mempunyai daya fikiran yang boleh uh, berfikir dengan lebih mendalam dan juga logik berdasarkan ilmu-ilmu wahyu dan juga ilmu-ilmu yang lain. Antara kekuatan yang lain juga, penulis menceritakan dan juga mengambil falsafah daripada barat, ini falsafah daripada Melin D Miller yang mana falsafah ini adalah cenderung kepada pragmatisma. Yang mana pragmatisma itu adalah sesuai dengan kehendak industri yang terkini yang sentiasa berubah dan sentiasa berevolusi. Tetapi penulis menyatakan bahawa untuk falsafah yang dibawa oleh Melin D Miller ini perlu disesuaikan dengan suasana dan juga kebudayaan di Malaysia. Dan yang terakhir untuk kekuatan artikel ini adalah uh, apa yang dinyatakan di dalam artikel ini adalah selagi dengan wawasan 2020 yang mana uh, yang saya masukkan selagi adalah matlamat wawasan 2020 yang ini melahirkan uh, masyarakat yang saintifik dan juga progresif uh, tetapi dalam masa yang sama uh, ianya teguh dengan nilai-nilai agama dan juga nilai-nilai rohani. Walaupun uh, artikel ini mempunyai kekuatannya tersendiri uh, Artikel ini juga bagi pendapat saya mempunyai kelemahan-kelemahan yang tentu-tentu yang boleh diperbaiki. Dari segi teori falsafah ini adalah sangat sempurna. Jadi kenapa sangat sempurna? Dia menggunakan teori-teori falsafah yang aa, sebetulnya. Tetapi walau bagaimanapun falsafah ini mempunyai kelemahan yang tersendiri. Aa, contohnya aa, dalam falsafah ini dia menekankan tentang tawhid. So bagaimanakah tawhid itu? Kita nak terjemahkan ke dalam kurikulum dan juga sistem pembelajaran uh, di sekolah ataupun di institut kemahiran. Bagaimanakah konsep tauhid tersebut yang kita nak selarikan. Uh, macam mana nak selarikan dengan uh, teknologi kempalan ataupun teknologi elektrik. Di negara ini kita mempunyai uh, berbilang kaum dan juga berbilang agama dan juga uh, di negara ini juga mempunyai hubungan industri uh, bersama dengan negara luar. Uh, so apa yang saya cuba jelaskan uh, kelemahan yang ada dalam artikel ini, uh, bagaimana ilmu wahyu tersebut kita nak memahamkan uh, bagi agama-agama yang lain menunjukkan bahawa agama wahyu itu perlu diterapkan di dalam uh, wakil syurga dan juga teknika. Uh, mungkin, kemungkinan kita perlu ada satu penjelasan yang saintifik dan kita perlu bersandarkan kepada dalil-dalil uh, yang sahih. Kelemahan yang ketiga di dalam artikel ini adalah tak menjelaskan bagaimanakah fahsafah -fah tersebut boleh diterapkan di dalam abad yang ke-21 ini. Bermasuk dia tidak bersanakan mana-mana dasar yang terkini di dalam negara jadi penggunaan teknologi yang terbaru, revolusi, revolusi, revolusi ekonomi dan juga teknologi, teknologi yang terbaru. Tiada penjelasan tersebut di dalam artikel ini. Dan juga kelemahan yang terakhir adalah hmm, rujukan. Rujukan yang diambil daripada uh, artikel dan juga rujukan yang lain adalah contohnya daripada Melody Miller uh, pada sekitar tahun 1980-an dan juga uh, rujukan daripada Dr. Tajul juga uh, adalah daripada 1980an juga uh, jadi sepatutnya penulis juga perlu mengambil uh, kira uh, rujukan artikel yang terkini 5 ataupun sehinggalah 10 tahun yang sebelum-sebelum ini secara kesimpulannya uh, bahawa artikel ini uh, penulis uh, berjaya menggabungkan uh, beberapa falsafah-falsafah Uh, falsafah pendidikan kebangsaan, falsafah pendidikan Islam, uh, falsafah cabang-cabang falsafah yang lain dan juga falsafah barat untuk membentukkan satu falsafah PVT yang uh, sesuai dengan suasana, budaya dan juga persekitaran di Malaysia. Tetapi perlu dikaji juga uh, bagaimanakah falsafah ini diperhatikan dalam masa terkini uh, berdasarkan abad ke-21 dan juga bagaimanakah pelaksanaan di dalam kurikulum dan juga program pembelajaran. Daripada apa yang saya dah bincangkan daripada awal sehingga akhir daripada permulaan artikel ini sehingga kesimpulannya. Jadi ini adalah pendapat saya sendiri berkaitan dengan falsafah negara yang mana falsafah negara adalah perlu relevan dengan masa kini dan perkara-perkara yang penting di dalam uh, untuk menitik belakang uh, membina satu falsafah pendidikan uh, PVT eh uh, perkara yang utama adalah uh, kita perlulah uh, hubung kaitkan dengan dasar-dasar yang sedia ada dan juga hala tuju-hala tuju negara lah dan juga teknologi. Uh, antara yang saya cuba petikkan di sini adalah uh, dasar TVET negara 2030 a uh, dan yang kedua adalah uh, rancangan Malaysia ke-13 yang telah dilancarkan dan uh, yang ketiga adalah uh, <coughs> pelan hala tuju uh, tenaga baharu negara dan juga tidak dilupakan juga bahawa negara ini bakal satu hari nanti akan diterajui oleh generasi yang ada sekarang ni adalah generasi generasi Z yang kita perlu didik daripada awal. So ini adalah antara-antara perkara-perkara yang saya fikir perlu dimasukkan, perlu disejajarkan sekali di dalam falsafah PVT. Jadi daripada perkara-perkara ini saya dapat simpulkan bahawa pendidikan teknikal dan vocational negara adalah satu usaha berterusan untuk membangunkan insan seimbang yang berilmu, berkemahiran dan berakhlak menguasai teknologi moden dengan bertanggungjawab terhadap masyarakat dan juga alam sekitar. Ia berfungsi sebagai pemacu kemakmuran industri dan tenaga lestari negara berasaskan nilai insani, kepimpinan serta kesejahteraan sejagat. Daripada falsafah PVT ini, jelas ia menekankan pembangunan teknologi mestilah seiring dengan kemanusiaan dan juga tuntutan agama. Bukan sahaja kemajuan yang kita kejar tetapi jati diri, emosi, sahsiah diri perlu seimbang juga mengikut peredaran zaman. Jadi sekian saja daripada saya. Saya mengucapkan sekian terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.